Oke guys, asalnya kita nak buat orange juice. Orange juice. Apa yang kita perlukan? Ya, yeah, macam mana nak buat? Letak orange dulu ke dalam ni. Okay. Tu dia akan keluar. Okey, letak orange. Okey. Satu lagi tu kita dah buat dah. Awak licut mai. Tak orange lagi. Satu. Tak dua je. Tak. Okey, letak. Lagi, letak satu lagi. Lagi. Okey. Itu kita tekan sini. Apa tu keluar? Tapi lama lagi nak buat. Kalau nak manis isi gula. Kakak Alu boleh minum. Kalau nak manis isi gula. Gula. Okey. Next kita nak buat apa? Kita nak buat carrot. Okey, kita cuba buat carrot teruslah. Tak payah basuhlah. Okey, masuk. Buat dua dulu. Okey, satu. Dua. Okey, kita cuba bismillah. Okey, isi lagi dua carrot. Isi carrot lagi. Isi dua carrot lagi. Okey. Okey. Lagi. Dah cukup. Cukuplah. Isi lagi ke? Isi lagi dek. Dua lah, dua. Yang kecil ya. Yang kecil, small one. Ni? Okey. Siap dah, nanti kita lap. Okey, orange dah siap, carrot dah siap. Kena isi gula sikit kalau nak cantik. Adik. Bus warna cantik. Carrot warna apa? Carrot warna apa? Sama orange kalau orange. Ah, ini warna apa? Carrot naan, carrot sayur. Kalau carrot warna orange kan? Kalau orange warna yellow kan. Kita isi susu sikit, isi gula sikit nak. Ha, bagi dia cantik sikit warna. Okay, dah siap. Minum oil. Okay. Masam sikit ya. Okay, carrot. Okay, bye. Bye.